Menelan adalah proses badan yang kompleks kerana membabitkan pelbagai struktur otot dan saraf. Oleh kerana saluran makanan terletak bersebelahan dengan saluran pernafasan, fungsi menelan yang baik dan selamat diperlukan untuk memastikan tiada makanan atau minuman masuk ke dalam paru-paru. Namun, fungsi menelan yang selamat dan baik ini boleh terjejas akibat strok. Proses menelan boleh dibahagikan kepada empat peringkat. Semua peringkat ini perlu berlaku dalam koordinasi yang baik dan mempunyai kekuatan yang cukup untuk memastikan proses menelan berlaku dengan baik dan selamat. Fungsi menelan yang normal bermula apabila kita melihat dan menghidu makanan atau minuman. Peringkat pertama ini dikenali sebagai fasa persediaan oral. Peringkat ini penting supaya kita dapat bersedia untuk melindungi saluran pernafasan semasa menelan. Penghasilan air liur juga untuk membantu mengunyah makanan bermula pada fasa ini. Fasa kedua dikenali sebagai fasa oral. Pada fasa ini berlaku proses untuk mengunyah dan menyediakan makanan atau minuman untuk ditelan. Peringkat ketiga iaitu fasa pharyngeal bermula apabila isyarat untuk menelan berlaku. Pada peringkat ini, saluran pernafasan akan tertutup supaya makanan dan minuman tidak masuk ke dalam paru-paru. Peringkat terakhir iaitu peringkat keempat adalah fasa esophageal. Pada peringkat ini, makanan atau minuman akan melalui saluran makanan untuk masuk ke dalam perut. Bergantung kepada jenis strok, masalah menelan boleh berlaku akibat kepada kelemahan otot-otot yang terlibat dalam fungsi menelan atau kegagalan pada koordinasi proses menelan. Berikut adalah tanda-tanda yang mungkin ditunjukkan oleh pesakit stroke yang mempunyai masalah menelan. Pertama, batuk sebelum, semasa atau selepas menelan. Kedua, tersedak semasa makan atau minum. Ketiga, kualiti suara bergelegak selepas menelan. Keempat, tidak dapat mengawal air liur. Kelima, mengambil masa yang lama untuk makan. Keenam, rasa makanan atau minuman tersangkut di leher. Ketujuh, mempunyai kesukaran untuk menelan tekstur makanan khusus. Contohnya, sukar makan makanan pepejal. Kelapan, hilang berat badan yang berterusan. Kesembilan, jangkitan paru-paru atau demam pada suhu rendah yang berulang. Dan terakhir, sebarang keluhan sukar menelan. Masalah menelan yang tidak diurus boleh meningkatkan risiko kesihatan ke atas pesakit strok. Contohnya, kekurangan air, kekurangan zat dan juga jangkitan paru-paru yang berulang. Selain itu, kualiti hidup pesakit dan keluarga mereka boleh terjejas akibat masalah menelan beban keuangan dan emosi juga boleh meningkat khususnya jika pesakit stroke memerlukan tiup penelanan. Ahli terapi pertuturan bahasa boleh membuat penilaian terperinci mengenai masalah menelan di kalangan pesakit stroke dan melakukan terapi penelanan. Selain itu, ahli terapi pertuturan bahasa juga boleh membimbing pesakit stroke dan ahli keluarga untuk menggunakan teknik tertentu yang akan membantu pesakit untuk menelan dengan selamat dan berkesan. Sokongan untuk mengatasi masalah menelan ini juga akan dilakukan bersama ahli-ahli profesional yang lain. Contohnya, ahli terapi cara kerja dan juga ahli dietetik. Ini adalah untuk memastikan pesakit stroke dapat makan atau minum dengan sendiri sebaik mungkin serta memastikan keperluan zat dan air mereka dapat dipenuhi secara optima. Penggunaan tiub pemakanan selepas strok tidak semestinya diperlukan oleh pesakit strok untuk jangka masa yang lama. Sokongan awal kepada pesakit strok untuk masalah menelan boleh membantu mereka untuk makan atau minum dengan selamat. Sokongan ini juga penting untuk mengelakkan pelbagai kesan negatif dari segi perubatan, sosial dan emosi. Jika pesakit strok yang anda kenali mempunyai tanda-tanda masalah menelan atau menggunakan tiup penelanan, dapatkan rujukan untuk berjumpa ahli terapi pertuturan bahasa untuk penilaian dan rawatan selanjutnya.